Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam ganas untuk semua. Welcome back to my channel. Kembali lagi dalam GGM yang terkini. Dan sebelum aku mulakan, aku cuma nak ucapkan terima kasih kepada siapa yang dah subscribe. Kepada siapa yang belum subscribe, korang boleh tekan butang subscribe tu. Dan jangan lupa tekan butang loceng di sebelah butang subscribe tu, supaya korang takkan miss video aku lagi. Dan sebelum aku mulakan, aku harap korang tak bosan tentang GGM ni. Sebab aku di sini sebagai fan Arsenal, aku cuma membawa berita mengenai pemain yang dikaitkan dengan Arsenal ataupun sebaliknya. Sekarang ni memang tak ada game, memang tak ada apa-apa yang aku nak sembangkan. Sebab tak ada game, lepas tu tak ada apa-apa isu mengenai klub. Selain pada baru ni Raul Sanllehi solak duit tu apa, aku dah buat video. So tak ada benda selain pada transfer sekarang ni. So aku di sini aku hanya bincangkan pasal transfer. Jadi mulakan tentang GGM gosip, iaitu berita yang pertama mengenai seorang legenda yang menjadi salah seorang pemain dalam skuad Invisible pada tahun 2004, iaitu Freddie Ljungberg. Dia join Arsenal pada tahun 1998 dan dia meninggalkan Arsenal pada tahun 2007 untuk join West Ham pada masa tu. Dan dia kembali sebagai seorang coach pada tahun 2018, coach untuk tim bawah 23 tahun. Dan bila Emery dilantik sebagai manager Arsenal, Emery telah mengambil dia sebagai salah seorang assistant manager di klub. Dan bila Emery kena pecat, Ljungberg telah menjadi interim manager sebanyak 7 game sebelum Mikel Arteta dilantik. Dan Mikel Arteta mengekalkan Ljungberg sebagai salah seorang assistant coach dia lah. Semalam keluar berita mengenai Ljungberg yang mengatakan dia akan meninggalkan pasukan. Sebab apa dia nak tinggalkan? Dia kata dia nak menimba pengalaman sebagai seorang manager. Maksudnya dia nak jadi manager lah. So apa-apa pun, kita sebagai fan Arsenal, kita tahu betapa besarnya Ljungberg punya sumbangan terhadap Arsenal. Dan kita sebagai fan Arsenal, kita hanya nak ucapkan terima kasih kepada Freddie Ljungberg, apa yang segala benda yang dia pernah buat dekat Arsenal lah kan. So good luck Ljungberg dan terima kasih. So berita yang kedua adalah mengenai Ainsley Maitland-Niles. Ainsley Maitland-Niles dalam video yang lepas aku cakap dia ni adalah salah seorang target yang Tottenham nak. So ada latest news yang dikeluarkan oleh bermacam-macam media lah yang berada di England, yang mengatakan Wolverhampton dan juga Newcastle telah join race dengan Tottenham untuk mendapatkan Ainsley Maitland-Niles. Tapi bagi aku still dengan pendapat aku rasa macam Ainsley Maitland-Niles ni adalah pemain yang sangat berharga untuk kita melepaskan dia lah. Sebab siapa-siapa yang tak tengok video yang lepas, aku ada cakap yang Ainsley Maitland-Niles ni dia boleh bermain dalam macam-macam position tau. So untuk mendapat utility player yang macam tu adalah sangat berharga untuk satu season yang panjang 9-10 bulan. Kita tak tahu pemain kita siapa yang injured, siapa yang tak kan. So bila pemain kau injured, lepas tu kau tak ada backup, kau boleh campak dia sebab dia utility. So dia boleh main dekat mana-mana position. Itu adalah satu benda yang berharga untuk didapatkan lah. Kat market sekarang ni susah nak jumpa player macam tu kan. So bagi aku, why not kekalkan Maitland-Niles ni? Jangan jual lah kan. Jangan desperate sangat nak duit lah, senang cerita kan. So isu yang kedua, aku rasa yang ni berita ni memang ramai orang akan suka lah. Napoli dulu dia minat Sokratis je, tapi surprisingly lah bagi aku kan, sekarang ni dia nak target dua defender Arsenal yang dikatakan sebagai lot, iaitu Mustafi dan juga Sokratis. Napoli nak sapu dua-dua weh. So bagi aku, why not, bagi je lah Napoli kan. Sebab Napoli pun sebenarnya dia pun nak beli Gabriel, tapi Gabriel telah memilih Arsenal. So dia nak mencari defender lah. So dia nak ambil defender kita, why not kita bagi je. Sebab kita dah ada Gabriel, ada Saliba lagi, ada Pablo Mari, ada David Luiz lagi, lepas tu Chambers, Holding. So kita lepaskan lah Sokratis dengan Mustafi. Dah ada orang berminat kan. Tak dapat transfer fee pun tak ada hal, sebab kita memang nak tendang dua-dua tu kan. Sebab memang dia orang tak jadi key player pun, tak ada sumbang apa-apa pun kan, sebagai pemain lebihan squad je. So kita lepaskan dia kepada Napoli lah. Dan berita yang ketiga, still a centre back yang seterusnya yang dikaitkan keluar daripada kelab, iaitu Rob Holding, yang menjadi target salah sebuah kelab yang baru naik division, iaitu Leeds United. Dia berminat untuk membeli Rob Holding. Bagi aku, sebab macam aku cakap tadi, kita punya centre back option memang dah terlalu ramai tau. So untuk melepaskan 3 centre back bagi aku adalah satu tindakan yang munasabah lah untuk kita punya tunggakan gaji. Sebab
makin ramai player, makin banyak gaji yang kau perlu bayar. So kita lepaskan lah kan. Siapa yang tak kita kurang pakai tu, baik kita lepaskan lah kan. Macam Sokratis, Mustafi, Rock Holding ni, dia bagi aku it's time lah. It's time untuk jual diorang lah. Sebab diorang punya sumbangan tu tak berapa nak nampak secara konsisten lah kan. Sebab kadang-kadang diorang jadi bagus, lepas tu masuk next game tiba-tiba bagai kan. So diorang tak berapa nak konsisten. Jadi selagi diorang punya market masih tinggi, baik kita jual lah. Dan berita yang terakhir yang paling mengejutkan bagi aku lah, Thiago Alcantara yang dikaitkan dengan perpindahan ke Liverpool. Midfielder Bayern tu, siapa tak kenal. Dulu produk La Masia dijual ke Bayern pada tahun 2012 kan. 2012 tak silap aku ke 2013 macam tu lah. Dikaitkan dengan Arsenal. Arsenal cuba nak sailang Liverpool untuk membeli Thiago Alcantara. Dan Arsenal dia tengok Thiago ni sebagai salah seorang pengganti untuk Dani Ceballos lah. Sebab bagi aku Dani Ceballos ni dia makin lama makin sama. Makin lama makin tak nampak yang kita boleh dapatkan dia. Jadi untuk dapatkan Thiago Alcantara ni bagi aku adalah satu tindakan yang mantap. Sebab Thiago Alcantara dia ada experience macam-macam weh. Dia pernah main dekat Barcelona. Bagi aku adalah satu tim Barcelona yang the best lah. Masa zaman-zaman Pep dulu kan. Xavi, Iniesta, dia, Busquets, memang top class punya team lah. Lepas tu kau masuk Bayern, kau main dengan Robert Lewandowski, kau main dengan Arjen Robben, kau main dengan Ribery. Lepas tu macam-macam pemain world class lah kan orang cakap. Jadi experience dia tu valuable lah untuk Arsenal sekarang. Tapi satu je lah isu Thiago Alcantara ni yang aku tak berminat. Dia dah berumur 29 tahun. So itu agak satu benda yang negatif lah kan. Sebab kita tak tahu bila dia akan menurun. Sama ada dia boleh maintain dia punya performance dekat high level, tu kita tak tahu lah. Takut-takut dah masuk 30-31 dia punya performance makin lama makin turun. Itu kita bergantung pada klub lah kan, nak ambil gamble ke tak kat Thiago Alcantara ni. Tapi kita memang perlukan pengganti Ceballos lah. Sebab kita memang short di bahagian tengah sejak Ceballos tak ada. Jadi apa pendapat korang mengenai gosip-gosip yang diceritakan tadi? Aku harap korang boleh komen kat bawah lah, sama ada korang suka ataupun korang tak suka. Tapi aku rasa yang part Sokratis dengan Mustafi ni memang semua orang akan bagi thumbs up kan. Itu je berita yang aku terbaca. Dan kepada siapa yang belum subscribe, korang boleh subscribe. Dan jangan lupa tekan butang loceng di sebelah butang subscribe tu, supaya korang tak miss video aku lagi. Dan akhir kata dari aku Zul sign out.